Inilah ringkasan manaqib Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, penyusun Radibul Haddad. Nasab beliau ialah Imam Abdullah bin Alwi bin Muhammad bin Ahmad bin Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Ahmad, yaitu orang pertama digelari Al-Haddad bin Abu Bakar bin Ahmad bin Muhammad bin Abdullah bin Al-Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Alwi Ammul Faqihil Muqaddam bin Muhammad Sahib Mirbaut bin Ali Khaliq Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Imam Ahmad Muhajir bin Isa, sehinggalah sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melalui keturunan Sayyidina Husain radhiyallahu anhu wa arda. Al-Haddad bermaksud besi dan dinisbahkan kepada Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Ahmad Al-Haddad karena beliau senantiasa mendampingi tukang besi pada zamannya. Manakala Imam Abdullah Al-Haddad juga dijuluki Haddadul Qulub, yang diibaratkan seperti tukang besi yang mampu melembutkan hati-hati yang keras seperti besi dan menjadikan hati-hati itu bersinar seperti besi-besi baru yang bersinar, yang dijual dengan harga yang sangat mahal dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan dan pendidikan Habib Abdullah Al-Haddad. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dilahirkan pada malam Kamis tahun 1044 Hijriah di salah satu desa di pinggiran kota Tarim, Hadramaut. Waktu kelahirannya juga merupakan tahun kewafatan Sayyidina Al-Imam Al-Habib Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau telah terkena penyakit, yaitu penyakit cacar pada usia 4 tahun sehingga menyebabkan matanya buta. Walaupun begitu, beliau mendapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dapat melihat dengan pancaran mata hatinya. Semenjak kecil beliau seorang yang gemar menuntut ilmu dengan para alim ulama pada zamannya. Ketinggian ilmunya diyakini dan dipercayai oleh semua orang. Terkadang apabila beliau menuturkan nasihat atau menyampaikan sesuatu ilmu kepada orang yang banyak, mereka semua tidak memahami akan percakapan Habib Abdullah Al-Haddad dengan ketinggian ilmunya dan luas pembahasannya. Amal ibadah dan mujahadahnya. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad seorang yang kuat bermujahadah dan sangat-sangat melawan hawa nafsunya semenjak kecil. Beliau sehingga salah seorang neneknya, seorang wanita solehah yang bernama Hubabah Salma binti Umar bin Ahmad Ba'alawi berkata, "Wahai anak, kasihanilah dirimu karena melihat perjuangan ibadahnya yang sangat luar biasa." Beliau sering menunaikan sholat sunnah sebanyak 100 rakaat di sekitar masjid-masjid di kota Tarim. Setelah pengajiannya, beliau senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di Masjid Ba'alawi agar dikaruniakan kedudukan sebagaimana kedudukan Imam Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Kemudian diberikan kedudukan Habib Abdullah bin Ahmad bil Faqih, dan agar diberikan kedudukan seperti Habib Abdullah bin Muhammad Shihab Subaikah. Beliau gemar bertadarus Al-Quran dan cepat hafalannya. Apabila beliau menghafal Al-Quran, beliau membaca dulu 1/4 juz dan terus mengingatinya tanpa melihat kepada Al-Quran. Terkadang apabila beliau membaca surat Yasin, maka beliau tidak mampu untuk menghabiskannya dan terus menangis karena terlalu menghayati makna surat tersebut. Beliau senantiasa menjaga malam untuk mengerjakan sholat sunnah dan membaca Al-Quran. Hampir 40 tahun beliau menunaikan sholat subuh dengan wudhu daripada sholat isya. Artinya di malamnya tidak batal menghidupkan malamnya dengan tahajud, dengan Al-Quran dan dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga berzikir kepada Allah dengan menggunakan tasbihnya yang berjumlah 1000 biji, sehingga kini tasbih beliau digunakan untuk berzikir oleh orang yang banyak di Masjid Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad di Hawi, kota Tarim.
Beliau selalu melazimi menyebut zikir la ilaha illallah sebanyak 1000 kali sehari dan 2000 kali sehari di bulan Ramadan. Guru-gurunya Habib Abdullah Al-Haddad pada kecilnya mendapat pendidikan ilmu dan tarbiyah daripada yang pertama adalah ayah dan ibunya yang membentuk kepribadiannya beliau dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Antara guru-guru yang lain ialah Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pengarang Ratibul Attas. Guru beliau juga Habib Muhammad bin Alwi As-Saggaf Al-Makki, tokoh ulama yang menjadi rujukan masyarakat Mekah dan memegang pangkat Qutbul Aqtab selama lebih 60 tahun. Kemudian guru beliau Habib Agil bin Abdurrahman As-Saggaf, kemudian Sayyid Syekh Al-Imam Ahmad bin Muhammad dan juga Sayyid Syekhan bin Imam Husain bin Syekh Bakar bin Salim, Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Aidid dan ramai lagi. Murid-murid beliau Habib Hasan bin Imam Abdullah Al-Haddad, anaknya sendiri, Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, pengarang kitab Risalatul Jami'ah. Kemudian murid beliau Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Faqih, Alamadud Dunya, Habib Muhammad bin Zain bin Sumit, Habib Umar bin Zain bin Sumit, Habib Ali bin Abdullah bin Abdurrahman As-Saggaf, Mujaddid pada zamannya, Mufti Hadramaut Habib Abdurrahman bin Muhammad Masyhur Ba'alwi dalam kitabnya Ghayatut Talkhis Al-Murad min Fatawa Ibni Ziyad menyatakan bahwa Imam Abdullah bin Al-Haddad adalah merupakan mujaddid kurun ke-11 Hijriyah. Pada halaman 293 sampai 294 kitab Bughyatul Mustarsyidin beliau menyatakan hadis yang bermaksud bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan membangkitkan umat ini pada awal setiap 100 tahun orang yang akan memperbarui daripada agama umat ini, yakni yang akan memperbaharui pegangan dan keyakinan umat terhadap agama mereka. Dikeluarkan hadis ini oleh Imam Abu Dawud dan Imam Al-Hakim. Dan selain kedua mereka dan dalam lafaz yang lain dinyatakan pada setiap 100 tahun seorang lelaki daripada ahli baitku, yaitu keturunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sebagaimana dinyatakan oleh Imam Ahmad. Berkata Imam Suyuti, hadis ini adalah masyhur dengan diriwayatkan oleh para hafid yang muktabarah. Berikut ialah para mujadid agama mengikuti daripada kurun-kurun. Kurun pertama Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, kurun kedua Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, kurun ketiga Ibnu Suraij atau Imam Abu Hasan Asy'ari, kurun keempat Abu Hamid Al-Asfirani, Qadi Abu Bakar Baqilani, kurun kelima Imam Ghazali, kurun keenam Imam Fakhrur Razi atau Imam Rifai, kurun 7 Ibnu Daqiqul, kurun ke-8 Al-Bulqini, kurun ke-9 Syekh Zakaria Al-Ansari, kurun 10 Imam Muhammad Ar-Ramli, kurun 11 Imam Qutb Abdullah bin Alwi Al-Haddad, kurun ke-12 Sayyid Qutb Ahmad bin Umar bin Sumit, kurun ke-13 kami berharap daripada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan umat ini dengan seorang daripada kalangan khawasul muqarrabin. Sejarah Ratib masyhur Al-Haddad. Ratib Al-Haddad merupakan satu wirid yang disusun oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad yang sangat masyhur. Bagi yang mengamalkannya dan juga beliau menunaikan permintaan salah seorang muridnya, Amir dari keluarga Bani Sa'ad yang tinggal di kota Shibam, Hadramaut. Tujuan permintaannya ialah karena bagi mengadakan suatu wirid dan zikir untuk amalan penduduk kampungnya agar mereka dapat mempertahankan dan menyelamatkan diri daripada ajaran-ajaran yang sesat yang sedang melanda kota tersebut. Susunan ratib ini disiapkan pada malam Lailatul Qadar 27 Ramadan tahun 1071 Hijriah bersamaan 26 Mei 1661 dan buat pertama kalinya dibaca di kampung Amir sendiri di kota Shibam. Setelah mendapat keizinan
dan ijazah daripada Imam Abdullah Al-Haddad. Selepas itu ratib ini dibaca di Masjid Imam Haddad di Al-Hawi, Tarim, sekitar tahun 1072 Hijriah. Apabila Imam Abdullah Al-Haddad berangkat menunaikan ibadah haji, ratib Al-Haddad mula dibaca di kota Makkah dan kota Madinah. Bahkan kemasyhuran ratib ini terus berkembang pesat di Nusantara maupun Eropa, sehingga kini pembacaan ratib Al-Haddad masih diamalkan khususnya penduduk Indonesia, Malaysia, dan juga diamalkan di masjid-masjid, di rumah-rumah, di pusat pengajian, madrasah, musola, dan tempat agama untuk mensyiarkannya. Pada hari Kamis 27 Ramadan 1132 Hijriah, beliau mula sakit dan sakitnya berlanjut selama 40 hari sampai akhirnya pada malam Selasa 7 Dzulqa'dah 1132 Hijriah atau bertepatan 10 September 1720, Imam Habib Abdullah Al-Haddad dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala meninggal pada usia 89 tahun. Beliau dimakamkan di pemakaman Zambal di kota Tarim, pemakaman para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya kepada ruh beliau dan kita mendapatkan keberkahannya. Amin amin ya rabbal alamin.